Sabah, bah. Ya, saya sabar sih. Hai Putra. Yang doa ah tu nak melancap ni, bukan live aku eh. Nak melancap tu pergi masuk live international, pergi melancap. Aku ni bukan nak buat apa pun. Nak melancap bodoh putih lah hampa ni. Hei, aku tak faham dengan jantan-jantan semua ni. Slow cakap tu. Ah, kalau korang nak tahu, I orang Penang, I sama perempuan-perempuan Penang lah. Orang tua je. Cik masuk room gadis. Mak aku dengar. Yelah, tapi I cakap benda betul lah apa. Orang komen tu, macam tu. Dah kenapa? Aku bukannya buat apa pun. Aku pakai baju ni. Bukan aku pakai half, apa dia? Bukan aku punya half naked pun. Naughty lah Syah. I jujur ni. Haji first video. Aduh. Mama kat mana? Mama kat bawah dia? Sekejap movie lah. Cik ingat Syah pakai bikini ke? Kan? Kan? My god, betul saya setuju dengan you. Hai, takpelah, it's okay. That is normal. Typical bigo macam tu. Orang-orang bigo pun semua kan. Itu typical. I dah biasa kena dah. Sampai orang tu nak minta VC, akulah bagilah peluang. Bagi VC, time aku kat tempat kerja tunjuklah dia punya pisang kecil dia tu. Bagus. So aku pun gelar. Dah biasa dah. Bigo ni semua dah hak orang kak. Kalau yang host-host lama semua dah biasa dah. Tak ada apa dah. Pew pew. Hi. Okay, dah follow back dah. Tak apa dah. Hai. Aku dah kena banyak kali dah, geng. Orang minta VC dia tunjuk dia pisang kecil dia. Dah kena banyak kali dah. Hai, Bahasa Ninja. Thank you. Thank you, Ba. Kamu orang Sabah ya? Sabah di mana? Sabah di KK. Oh, pisang kecil. Ah, ya. Yeah. Eh, korang ni kalau ada dengan parents pun pakailah earphone adalah. Buatlah mangkuk ayun betul lah apa saya sikok ni. Pakailah earphone. Aduh. Kalau korang tak percaya dah kan, korang boleh tanya je lah host-host yang lama. Host-host kat atas ni kan, Farah English lah. Boleh tanya Roy pun semua kan. Dia nanti tunjuk pisang kecil mereka tu. Hello, mak aku ada. Sampai nak sampai ke earphone, oi. Tengok-tengok. Hi, Jim. Wait, enjoy. Okay, bye, Reed. Thanks, masa live I. Eh, thank you. Mwah. Hi, Prax. Syah-syah ni ganas lah. Yeah, kau baru tahu kan? I kalau masuk live orang, I jadi senyap. I manja sikit, I sweet-sweet sikit. Tapi kalau live I dia memang ganas, I kasar. Hai, I nak Cim. Number one fans? Boleh. No problem. Aku tak follow ke IG pun. Allah. Aku pun banyak sangat orang follow aku dah kat IG. Aku pun dah benik, pencuri. Dia orang suka tipu. So that's why I tak berani. Just DM me siapa you guys. Tapi you baik. Ayah. Tapi saya change. Oh, iya ke? Boleh je. Tetik ada macam jenis tetik ada. Macam-macam jenis bentuk ada. Boleh je beritahu korang. Korang nak tahu macam mana? Nak? Alah, kebodohnya je jaka ni. Terang sangat. Terangkan jenis yang bentuk. Bentuk setinggi. Bentuk piramid pun ada. Bukan segitiga biasa. Piramid pun ada. Piramid lah, bentuk silinder lah, semua ada. Apa lagi korang nak tahu? Sino ni dengar titik. Apa lagi korang nak tahu? Ha?
aku punya bentuk square shape. Tapi aku buat operation bagi jadi bulat elok je. Macam mana nak jadi piramid tu, boleh tunjuk? Tak tahu lah, aku tadi nak explain. Aku tak nak explain. Aku tak nak explain, aku berpadu tu piramid. Jadi Firaun dalam tu, mungkin. Mungkin bila nak PC. Tak, I tak nak nak PC anyone pun. Eh, thank you. Ah, nah, piramid, dia betul-betul 3D tau. 3D, tajam betul-betul. Macam zaman-zaman dulu punya bra kan. Zaman-zaman dulu punya bra Mak Saleh semua tu. Tajam betul-betul. And then bila buat operation, habis lah bulat lah balik. Ada cerita. Dah tak menyesal masuk lah. Aku tahu apa semua suka benda macam ni. Tak pernah tahu piramid ada. Nice to meet you, okay. Saya tahu bulat je. Tapi bulat lagi sedap. Bulat lagi sedap. Korang nak picit-picit apa semua tu. Oh, memang best tu. So. Apa mi? All right, okay. Hi, Sophia Jane. Tak best, tak jam lah. Nak pengkang pun tak selesa. Nak grab-grab pun tak kisah. Eh, bukan tak kisah. Susah nak grab pun semua. Baik, bulat lagi bagus. Saya belum nikah, belum rezeki. Hami nak BJ? Ha? Tak ada. Tak ada. Ai jujur ni, tak ada. Waalaikumsalam. Subuh masam pun semua. Aduh, hangpa ni. Dia teks aku pula. Kan? Ha, tengok Johan pun kata betul. Kentut hari ni. Berapa kali ai kentut hari ni ya? Bodoh kali. Kata kucing. Dia duduk merangkak atas paha ai. Bila ai keluar, ai berdiri. Weh, tikus hitam eh. Ha. Tikus hitam besar. Kenapa dia turun? Tak tahu. Dia ni kot. Tikus besar ni. Dekat paha ai. You rasa? Ai terus jerit ni. Ai terus jerit ni. Tapi tikus tender lah. Ai tak boleh you. Ai kau nampak tikus ai jerit. Kalau binatang tak nak lain semua, okey lah. Okay. Pergi mana dulu? Sambung buka puasa, bye. Apa? Nampak kote. Oi. No. Nah, tu barah. Benda ni tak dengar, benda tu dengar. Bukan ala Patam cakap. Patam. Oi, you nak kena kek ke akak ba? Ha? Patam. Saya tak cakap oi. Apa pun. Oi. It's Ramadan month, okay? Patam, behave, okay? Aku bukan berpinggan gila. Aku puasa tanpa weh. Tapi ni bukan pinggan. Farah, kenapa apa... Awak makan gula kan, Farah? Ya. Oh, patutlah skrin telefon saya bersemuk tengok awak. Hai, Sasha. Hai, Mazira. Wish I kena mute. Yes, Safiq. Tak berhenti buat kerja rumah. Dasar noob. Pew-pew. Pew-pew. Okay, dah. Dah lah suka main. Suka main apa? Combo, tak yes. Tu yang tu. Dia tulis tu. Suka main. Main apa entah. Kau ni yang sampah, asyik tanya aku main ke tak? Aku bagi jawapan. Main apa? Ha? Sampah. Betul ke you dah tunang ke marry ke apa ni? Who is this? Siti Markona. Macam mana dia tu? Macam mana dia boleh chat lagi? Siapa? Cantik ke lah? Cantik ikang. Kau ada sebelah ni. Ya ke? Ya ke? Sekuntum bunga melati putih berseri harum baunya asal. Farah. Ikan aku sedap buat gulai otak hang. Ada berapa ekor belah?
Asal view 600? Tak pernah naik. Pagi-pagi macam ni kan? Views tak. Views dia always semua nak tengok ikan. Semua nak tengok ikan. Semua nak melancar with the ikan. Ya Allah, melancar eh. I baru je nak tukar ikan ni, nak tapis semua ni. Semua nak tengok ikan kot pagi ni, channel ni. Syah-syah basuh pinggan gila, korang buat apa? Pinggan kan? Ramai-ramai. Ini memang pinggan. Ikan kek-kek, mak iloi-iloi. Semua nak tengok ikan, guys. Semalam Farah buat live. Semalam Farah buat susah nak naik sampai 900. Macam mungkin sebab ada air tu. Sebab ada air ramai. Cik. Aku nak belajar pasal ikan. Ya Allah. Diamlah. Takut je lah. Ikan takut je sensitif. Farah tadi masuk room jodoh. Kau jumpa jodoh tak? Apa tu? Apa dia? Ha? Jadi masuk room jodoh, jumpa jodoh tak Farah? Tak. Apa apa yang you jumpa? Tak jumpa apa pun. Belum. Manusia. Itulah pasal. Ya, pelik tu. Dengan kaum besar sebab I nak kick kaum kecil, okay? Bye. Okay. Masuk dengan kaum kecil, okay guys? Boy. Sorry. Masuk. Buat yang sampai 700 kan? I tu sorry. Semua ada berapa ekor? 10. Kat KL ada. Nah. Mana dia? Farah Yasham. Main mana? 1K view night 100. Pasal hari ni abang jangan jauh dia. Hello Ida, morning. Morning Ida. Mood dia tak sempoi. Ampun jangan komen bukan-bukan. Yang tu je nasihat. Bukan makan-makan. Doktor cinta, warak-warak-warak kau. Tak lagi, tak ada lah Ida tak kan. Ida all my darling lah. Tak ada lah. Yang penting kanan sempoi. Eh. Kanan okey lah. Oh, saya relax je kau. Eh. Sebelah saya kan aku rasa tergugat. Okay? Baik, boleh kau je. Oh ya kawan. Pak Lim. Tapi ikan alien 50. Sampai kalau dapat dari Sawah Padi kan, area Sawah Padi kan. Papa muntah daging teach me English. Lawrence. Em papa. Lana. Ya ke? Siap. Tak apalah hari ni. Farah, tak boleh lah. Aku tak boleh nak. Tak boleh nak buat apa lah macam ni. Traveling UK lah. UK kan? UK ke you Klang? Hai Syah. Brother saya lah kot. Macam mana ni nak kau. Open apa ni? Korang dua ni memang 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 teruk tau. Aku tak boleh lah dengan you all. Tadi lah tadi dia. Both of you all eh. Orang kata layan lah layan. Korang tak nak kawal lain lagi pun untuk dia. Korang tak nak kawal lain bagi dia. Langsung tak nak kawal lain lagi. Korang langsung tak nak kawal lain. Korang talk in English. No need. Okay. We can talk in any language. You want to listen to people who talk in English. Hampir belah. You go to Rusia or whatever. You see they talk to you in English. Or Turki. Or Turia kanan. Wadah Mayang. Hi. Yang boy bahang, view apa? Oh, lockdown dia apa? Boyfriend punya apa? Boyfriend punya you jaga ikan dia? Compared to other country and I see other people. Yeah, ambil work permit kau balik. In 18 or 1919, it killed almost 40 million people. Dia bunuh 40 juta orang tau. This one can be as bad as that. Kat, bos kita sedon korang jangan duk geram-geram saya. Yang tu je.
That's very easy. Wah. Doakan yang terbaik. Okay. Of course, I'm his brother lah. I know everything, okay? Daripada hampa nak tahu, dia tak payah nak beritahu pun aku boleh bau lah. We don't. DC kanan. Kanan has been kicked. Nak DC. Cakap tu, korang. Farah, Farah, you...